Orang yang ingat datang ke petang tak ramai. Full house mat. Dia ada ni sebiji motor ni tadi tunggu tadi. Yang ketujuh tutup lah. So saya harap saya last customer lah. So stay tuned, bye bye. Okay gang, so kalau korang nak join contest giveaway ni, korang kena tengok video ni sampai habis dulu gang eh. Okay, sambung tengok video, bye bye. Okay gang, so sebelum kita pergi kedai, so kita buka dulu. Saya tak nak bawa motor ni, saya nak cabut tayar dia ni depan belakang. Lepas tu kita pergi naik kita punya kancil. Alamak, belah sana tak nampak. Kita naik kancil turbo kita tu. So jom korang teman saya buka tayar ni dulu. Let's go. So alhamdulillah guys, saya settle. So jom kita bongkar tayar ni, pergi masuk dekat dalam kereta, kecil turbo kita. Let's go. Tayar jangan lupa geng. Kenapa bergerak kat luar lagi ni? Jom masuk dalam kereta. Jom. Let's go. Bek kat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ada? Let's go baby. Assalamualaikum and guys, welcome back to my channel. Saya Muhammad Afi dan ini adalah channel saya. So kepada korang yang dah subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan kepada yang belum lagi tekan button subscribe tu, tolong tekan sekarang. Okay, so hari ni macam korang tengok dekat thumbnail tu kan, dan saya hari ni saya nak pergi tukar tayar sebab tayar motor L15 saya pancit guys. Sebab waktu saya perasan tu, waktu pergi basuh motor tu, lepas tu saya tengok-tengok, eh kenapa bocor ni kan. Lepas tu saya pergi lah kedai kan, dengan bawa motor ke depan je tu, sebab tayar belakang yang pancit. And then pergi kedai tu, lepas tu komen tu kata ini tak boleh ni, sebab tayar tu bocor yang dekat belah yang dah pernah bocor. Eh, saya tampal kat situ. Lepas tu belah yang tu bocor. Aduh, belah yang tampal tu. Korang faham tak? Saya pun tak boleh nak buat apa. And saya balik rumah, saya turun parking motor tu, saya balut selimut semua. And ya, hari ni baru saya dapat pergi tukar tayar.
sekarang pun dah lewat dah ni. Saya pun tak nak cakap banyak. And korang layan dulu video unboxing saya ni. Ha. And nanti korang tahulah saya pilih tayar apa. So korang tengok dulu tayar yang saya akan unboxing. Bye bye. Told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. So saya rasa korang dah tahu dah saya tengah on the way nak pergi kedai mana. Sebab kalau berkaitan dengan tayar ni, maybe korang tahulah, tak ada kedai lain dah, kedai tayar house je. Okay guys, so sebab saya tukar tayar, saya nak try pakai tayar Maxxis. Sebab saya dah pakai tayar RC tu, tersasul saya sebut. And yeah, saya tak menafikan dia punya kualiti tu. And kalau korang nak tahu, Abang Arif yang saya korang tengok video tu kan, Abang Arif tu pun dah pakai tayar Maxxis lah, tayar IRC. Dia daripada Maxxis tukar IRC, saya IRC tukar kepada Maxxis lah. Saya tak nafikan tayar IRC tu, dia punya kualiti memang mantap. Saya corner pun alhamdulillah, setakat ni tak risaulah. Kalau saya nak corner, setakat nak cecah footrest tu kan, tak goyang orang kata. And disebabkan yalah, kawan-kawan sekeliling saya semua pakai tayar Maxxis Bowler tu, so saya nak try. Sebab diorang kata best pakai tayar Maxxis Bowler ni kan, so tak salah kalau saya nak try. Dan saya mengambil sedikit risiko, saya mengecilkan sedikit saya punya size tayar tu. Dia borak-borak ni sekarang, habis sekarang ni bateri. So saya kurangkan sedikit size tayar tu. Kita pakai 70-90 macam korang tengok video dekat unboxing tadi kan. And saya pun dah beli pakai lah. Okay guys, saya baru teringat, korang dah tengok belum video ride saya tu kan, first ride saya tu. Korang kalau belum tengok lagi, better korang pergi tengok dulu. Sebab yelah, saya nak cerita sikit mengenai saya punya video ride tu lah. Kan saya ada cakap pasal saya pergi ride kumpulan kan. So ada satu dengan dua kumpulan. Saya cakap grup A dengan grup B lah. And saya termasuk dalam grup B tu, sebab grup A dia stay dekat homestay. And grup B macam saya ni gerak waktu Ahad pagi tu lah. And saya gerak Ahad pagi tu, macam korang tengok video yang dekat part 1, waktu saya ride tu, waktu pagi tu pun kita orang dah mesej dah grup A ni. And dia kata dia bagi location lah. And dia tak bagi guys, tak bagi apa-apa clue pun, dia just bagi location je. Aduh. And dan untuk pengetahuan korang, homestay yang kita orang, yang diorang stay tu, yang saya berehat tu kan, tuan rumah dia kata kita orang ni adalah first customer lah. Dan tuan rumah tu pun tak duduk lagi rumah tu, kalau korang tengok betul-betul rumah tu kan. Rumah tu belum siap lagi, tapi tak tahu macam mana group A yang kita orang ni, yang kalau korang perasan ni, yang makcik baju kelawar tu, saya dengar dia cakap, dia kata homestay tu, tuan rumah tu tak stay lagi, tak siap lagi, tapi dia dah masuk lah. Itu je lah yang saya dapat tahu. Memang tak tahu macam mana dia orang deal. So saya pun tak nak cakap banyak, sebab memang saya dah cakap banyak dah ni. So korang layan dulu lah video timelapse ni. Saya nak tunjuk video timelapse, tapi tak tahu, takut korang silau pula kan. Nanti lah.
Kalau tak ada video timelapse pun, nanti dekat kedai saya sambung. Bye bye. Okay guys, so kita dah sampai dah. Tu kat belakang tu kedai dia. Nampak tak? And barang-barang pun kat belakang. Tu wow, ramainya, subhanallah. Hey, jom. Kalau tak pergi, bila lagi nak pergi kan? Kan pukul 7 tutup dah. So jom. A few moments later. So ini yang saya suka ni dengan tire house ni. Korang tengok. Saya tak dance dengan leka tadi dengan Alik main handphone nak. Siap lah geng. Nampak siap lah. Subhanallah. Hei, mantap. Mantap. So saya pun tak nak cakap banyak sebab tak ada nak buat video tadi. And so saya sambung kat rumah. Bye bye. So korang tengok ni tayar ni kan, nampak. Oh, longgok-longgok mat tayar. And dia longgokan tu tapi bukan longgokan yang tu lah. Tunggukan yang sebelum ni, and diorang dah clearkan dah. Dan saya terlambat info, dan ya, yeah, diorang dah upkan tayar tu. Tapi tak apa lah, nak macam mana kan. Tayar tu pun dah expired. Kalau pakai pun maybe berisiko. And saya pun tak boleh cakap apa kan. Diorang buat kerja diorang. Saya sedih. Tapi tak tahu macam mana sedih ni kan. Sedih, tapi yalah. Dahlah, bye-bye. Okay guys, so kau tengok kat luar pun dah malam kan. So ni lah tayar dia. Nampak, kemas dia pasang. Hey, ni minat tayar awak ni, nampak. Clean je dia buat kerja. Hey, so tanpa yang akan masa, so jom kita pasang. Tetapi sebelum kita pasang tu kan, so mana ni batas sap lama. Dengan mana batas sap depan? Ni dia batas sap depan. Kan kita ambil batas sap ni. So batas sap ni, aduh geng, mana kita nak ambil sini? Gelap ke sini? Aduh. So kita akan masukkan dengan batas sap yang baru lah. Saya rasa mesti korang dah tahu dah batas sap apa yang saya pilih. Kalau korang tengok dekat saya punya motor ni, kebanyakannya ni banyak. Aduh, malam tak nampak pula sangat. Ni lagi. Okey, ni lagi. So saya minta maaf geng sebab saya tak update lama sangat. And tiba-tiba yang ni muncul. Yang tu pun muncul. Mana lagi ya? Tu lah kot. Bawah ni ada cak. Nampak cak. Nanti besok pagi, besok baru saya review lah sebab besok terang sikit kan. So tanpa ingatkan masa, so jom kita unboxing barang yang ni dulu. So let's go. We'll be right back.
Okay guys, so barang pun dah di unboxing. Ha, ni nampak saya dah buka saya punya skru yang bertesap tu. And so tunggu pergi, jom pasang. Ni ada problem sikit, tak tahu tak lepas masuk pula tiba-tiba. Aduh. So saya try masukkan, nanti kalau dah dapat masuk saya sambung balik. Okay, bye. 12 seconds later. So, alhamdulillah kan, dah siap pasang. Comel je boh. Walaupun dia berat sikit, tapi ya. Yeah. Jom kita buat yang belakang pula. Bye-bye. Okay guys, so alhamdulillah dah settle pasang. So alhamdulillah cun-cun. Tadi walaupun tadi ada problem tak dapat masuk guys, pasal sub ni punya bearing dekat dalam tu bergerak. Dia tak duduk statik. So jadilah dia tak dapat masuk. Lepas tu saya buka balik rupanya, saya setting sikit betul kan, alhamdulillah dapat pasang. And ya, depan pun cantik. Yes, alhamdulillah cantik dia. So kalau korang nak tengok video cinematic, so besok saya akan belanja. Then korang stay tuned, sebab besok akan ada something yang giveaway. So korang stay tuned. So jumpa besok, bye bye. Okay geng, so macam mana dengan video tadi? Okay tak? Dia kalau nak macam mana? Kalau tak okay pun korang terpaksa okay juga. Bruh. Okay, so akak nak gimana? Nak gimana? Ayah, wapu ya, wapu syau lah. Hei, kena tak ada. Okay, so kita bincang mengenai kontes giveaway yang saya cakap sebentar je tadi. So jom. Apa hal ni jam ni? Hal dia ni. Astaghfirullah. Perempuan. Takut. Saya faham. Okay, so berbalik pada giveaway tadi. Okay, so first of all, kalau giveaway ni rata-rata semua saya tengok, mesti dia ada syarat kan. Okay, so korang kenalah follow syarat yang saya nak ni kan. Kalau korang dah follow, baru saya pilih. Tapi jangan risau, saya punya syarat ni memang senang je geng. Okay, so first of all, nampak dah tersasul dah. Korang kena subscribe saya punya YouTube channel dulu. Lepas tu, korang dah subscribe YouTube channel ni, langkah yang kedua korang follow pula semua social media yang saya ada. Kalau korang nak senang, saya letak link nanti dekat description. Senang sikit kan. Dan yang ketiga, yang kena teka gambar-gambar, teka gambar pula dah. Bruh. Saya nak korang teka amount yang ada dekat dalam gambar ni. So korang bagi amount dia berapa, contoh dalam RM60 ke RM50 ke. Nak teka RM51 pun boleh, teka je lah kan. And then, so saya bagi korang peluang untuk korang komen sebanyak 3 kali geng. Korang boleh komen 3 kali. So korang boleh teka 3 kali lah dalam satu komen lah. Kalau nak komen banyak-banyak pun boleh juga.
Tapi yang penting 3 je. Lebih daripada 3 tu kan. Contoh kalau korang tu komen 4 ke 5 ke, and then saya tengok jawapan yang keempat atau kelima tu betul, tapi dia dah jawab terlebih daripada 3, so automatically salah lah. Tak dipilih. If kalau tak ada orang yang join kontes saya ni, dan tiba-tiba ada seorang hamba Allah ni tergerak hati nak join, dan dia komen je dekat bawah tu, harga ya tak kisahlah amount dia berapa kan, yang penting komen je. Janganlah komen titik je. Tak jadilah, saya tak pilih lah komen tu. Sombong amat. Contoh kalau dia komen RM40, okay, so saya terpaksa lah pilih dia. Sebab dah tak ada orang kan. Kalau nak bercerita mengenai hadiah ada pula, hadiah korang jangan risau. Hadiah saya sendiri yang akan discuss dengan pemenang tu. Tapi jangan lupa, korang kena letaklah sekali korang punya social media, nanti senang sikit. Tapi kalau kawan-kawan saya yang mana saya kenal kan, kalau boleh letaklah sekali IG kan. Mana tahu orang lain nak follow kan. Letak je. Korang tulis komen, lepas tu korang letak nama social media korang. Contoh username IG ke, korang tulis. Senang sikit saya nak contact. Nanti saya DM lah, tahniah awak pemenang. Tapi korang jangan ingat saya scammer pula tau. Korang kena ingat lah, korang komen kat situ, korang saya join contest abang. Gitu cik, konon macam ramai sangat join kau punya contest ni. Kalau tak ramai pun nak buat macam mana, tu rezeki saya. Kalau ramai, alhamdulillah. Hai akam boy. Yes, now. So saya pun dah bagi tahu syarat-syarat kelayakan. So saya ulang baliklah. First, korang kena subscribe channel ni dulu, dan yang kedua, korang kena follow saya punya social media. And then yang ke sedap kan ada tarik. And then yang ketiga, korang komen korang punya jawapan. Korang komen korang punya amount tu sebanyak 3 kali, dan jangan lupa untuk letak sekali username IG ke apa-apa social media korang yang saya boleh contact. Username IG lah senang. Kalau korang letak benda-benda pelik ke Twitter lah, WeChat lah, saya tak ada pula. Korang letak username IG. Saya IG semua ada kan. Yang keempat, kalau anda rasa anda pemenang, bolehlah komen kat bawah. Nanti saya sendiri akan deal dengan korang. Pemenang tu lah. Tak adalah korang ramai-ramai ni. Tahniah pada korang yang tengok video ni sampai habis, sebab korang adalah salah satu orang yang bertuah untuk join saya punya contest giveaway ni. Okay, so saya lupa sekarang. Dah bulan 9 korang teka pula lagi kan. So contest giveaway ni akan ditutup pada, kita tengok, dalam 3 minggu lagi. So 3 minggu. 3 minggu, siolok. Nanti saya akan begitu. Okay dah geng. So saya rasa video saya sampai sini je kot. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. If korang tak suka sekalipun video ni, ikutlah korang nak dislike lah. Tapi jangan lupa komen kenapa korang dislike video ni . Dan jangan lupa untuk share saya punya channel ni dekat jenis yang korang sedang mara semua. Kalau korang dah buat, korang memang terbaik. Dan saya minta maaf kalau ada terkurang dalam video ni. Kalau korang rasa video ni lama ke apa ke, so saya minta maaf. Tapi tahniah kepada korang sebab sanggup tengok video ni sampai habis. Dan terima kasih sangat-sangat kerana sudi support saya. Dan jangan lupa untuk komen. Komen sebanyak 3 kali sahaja geng. Korang teka je emang dalam gambar tu. See you in the next video. Assalamualaikum and bye-bye.